perkataan yang terbih pada dia adalah perkataan buruk isteri masak saja isteri tak buat apa buat apa pun buruk perkataan dia isteri letak sayur pada dia sayur kangkung masaknya goreng yang ni pula lemak cili api mana ikan gorengnya ikan goreng tak ada abang makan sayur pun cukup lah dengan masak lemak tu oi hey, bodoh dah aku ni suka makan ikan goreng ikan goreng lah takkan kau nak ajar ini bengap sangat apa kamu Udahlah bodoh tambah bengak pula. Tegur pula depan mak mertua, pak mertua. Isteri tu duk menitik air mata tu, sambil duk goreng ikan. Jatuh air mata dalam kuali tu. Ceng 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 Tak pandai menjaga hati. Nak minta goreng ikan goreng ke apa? Bukannya bodoh bengak. Bila tengok tak ada, mama, ikan goreng tak ada eh Itu aja. Ikan goreng tak ada ni eh. Tak ada bang. Oh, tak apalah. Cukup isteri faham lah Suami nak. Ni dah dengan bodoh sebut, bengak sebut, depan anak, depan mak, depan mertua. Orang macam ni tuan-tuan, dia bukan atabal kalam. Saya dah cakap dah pada tuan-tuan. Dengan isteri kita, kalau nak minta sesuatu tak payah tengking. Tuan-tuan hanya perlu tunjuk muka welfare. Nak minta duit, tak payah tengkain. Weh, bedah. Minta duit. Pertama kali tuan-tuan selalu datang kedai runcit bibah. Allah, senang betul nama kedai tuan-tuan. Selalu kedai runcit hebat lah. Macam-macam al kat depan, as kat depan. Mari tempat tuan-tuan tu, kedai runcit bibah. Selambut betul tuan-tuan. Oh, senang ingat. Sampai mati senang ingat tuan-tuan. Kadang-kadang kita ni nak minta sesuatu pada isteri kita tengking, bibah. Duit. Dia bagi tapi dia tak redha. Nak minta hanya buat muka welfare je. Saya kata dah dulu. Pergi kerja naik motosikal. Motosikal rosak, tak dapat duit nak repair. Jalan kaki je. Tinggal motor di rumah. Turun flat jalan kaki. Abang, helmet tak apa abang jalan kaki je. Motor? Motor sikap rosak. Kenapa tak repair? Duit tak ada sayang. Tak apalah bukannya jauh pun kajang je. Astagfirullahalazim tuan. Aman sara ke kajang tu lebih penting kau. Agak-agak isteri nak biar ke? Dia tak biar, dia mesti ambil duit nak pergi repair abang. Dia hanya buat muka welfare je. Suara pun suara sedih jadi akak-akak berhati-hatilah kalau suami buat muka sedih tu ada makna lah tu baik, kemudian dia sebut kepada kita tegur siapa yang elok Okay, tegur siapa yang elok apa-apa teguran yang menyukakan hati dan menjadi berkasih-kasihan itulah yang sentiasa membawa berhubung silaturrahim maka orang yang memperbuat demikian adalah baginya sebuah mahligai yang megah di dalam syurga yang disediakan oleh Allah sebagaimana tersebut dalam hadis yang dikeluarkan oleh Abu Isa At-Tirmizi dengan katanya An Ali qala qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam inna fil jannati ghurafan yuraazuu ruha min butunha wa butunha min zuhuriha diriwayatkan daripada baginda Ali karamallahu wajhah katanya telah bersabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bahawasanya di dalam syurga itu ada beberapa bilik yang boleh nampak orang-orang di luarnya daripada dalam dan nampak pula orang-orang di dalam daripada luarnya oleh sebab dinding itu sebagai permata yang tiada bandingannya di dalam dunia Masya Allah jadi tuan-tuan jangan duk bayangkan dinding macam cermin masjid kita ni tak dia dibuat daripada permata yang tiada bandingannya habis tu ustaz kalau dah duduk dalam bilik orang luar nampak yang dalam yang dalam nampak di luar apa maknanya bilik kami ustaz tuan-tuan ingat dalam syurga ni ada kaki skodeng ke dalam syurga tak ada siapa nak pergi tengok orang banyak dia layan hai dia tak ada siapa yang jahat hati perut tak ada siapa yang busuk hati dia, tak ada siapa yang jahat mata dia, tak ada siapa yang jahat telinga dia. Dalam syurga baik-baik belaka tuan-tuan. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, inilah satu tempat yang disediakan kepada kita. Yang pertama untuk siapa? Untuk orang yang baik perkataan dia. Maka amatlah sentosa orang-orang yang tinggal di rumah itu dengan hiasannya dan dengan anak-anak bidadarinya. Maka apakala didengar akan Nabi perkataan Sayyidina Ali maka bangunlah seorang laki-laki faqama arabiyun faqala liman hiya ya rasulullah qala liman atabal kalam maka bangunlah seorang Arab badui bertanya bagi siapakah yang empunya bilik-bilik itu ya rasulullah maka jawab rasulullah bagi orang-orang yang memanis ia akan cakapnya yang pertama kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam orang yang memaniskan bercakap dan memaniskan muka pada saudara-saudaranya itu disuruh oleh syarak. Tambah-tambah tuan-tuan kita ni jadi penceramah ni. Penceramah ni kenalah cakap dengan bahasa yang sopan. Sebab dia jadi contoh. Dia jadi ikutan. Apa yang dia pegang, apa yang dia cakap, anak murid dia pegang. Sebab itu di dalam pengajian kita ada beberapa jenis guru. Ada yang dipanggil sebagai karung ilmu, karung ilmu. Tuan tuan boleh buka dalam kitab Minhaj Ihya Ulumuddin. Imam Al-Ghazali membicarakan orang yang dipanggil sebagai karung ilmu. Tanyalah apa pun pada dia, dia mampu mengeluarkan ilmu pengetahuan, gedung ilmu dia. Ada yang keduanya dipanggil sebagai alim ulama. Alim ulama ialah ulama yang mengamalkan ilmu dia. Dua ni tuan-tuan. Satu nama dia karung ilmu. Tanya apa pun dia boleh jawab. Satu lagi ialah ulama. Orang yang ada ilmu dan mengamalkan ilmu dia. Maka dia dipanggil sebagai ulama. Baik. Jadi di dalam kita menyampaikan kuliah kita apa benda pun cakap-cakap yang baik-baik. Bila kita bercakap yang baik Jangan maki orang Maka orang akan ikut kita Sebab itu kalau kita nak tengok guru yang saya sebutkan tadi Ada guru yang dipanggil mursyid Apa dia mursyid? Guru yang membimbing anak murid dia Jadi betul-betul baik Nama dia mursyid Bagaimana nak tengok guru yang mursyid? Tengoklah pada anak muridnya Tengok anak murid Maka kenalah mursyid atau tidak gurunya Bagaimana nak tengok guru yang mursyid Tengok anak murid Siapa boleh kesan Yang boleh kesan ialah Orang yang berdamping dengan anak murid Orang yang boleh berdamping itu dia boleh kenal Ada ataupun tidak perubahan pada anak murid dia Pertama, apa perubahan dia? Sebelum dia belajar dengan guru dia Dia adalah orang yang mulut jahat Maki, haram jadak, setan, babi, bengong, biul semua benda dia sebut selepas dia belajar dengan satu guru dia dah tak sebut dah benda-benda itu mulut dia jadi yang baik maka guru dia itu mursyid jadi akak-akak boleh check tengok suami kita ni lepas belajar makin kuat maki ke makin diam makin kuat belak maki guru dia tak mursyid tapi kalau suami kita kalau kita ni tuan-tuan dulu kuat maki tak guna bodoh bewak semua dia sebut belaka balik bayar pun dia sebut lepas dia belajar dengan satu guru dia jadi orang yang baik kejap-kejap selawat kejap-kejap astagfirullahalazim Allahu akbar subhanallah tak sebut dah maki siapa guru dia pergi belajar yang kedua macam mana nak cari guru yang mursyid sebelum belajar kedekut yang amat Jangan kata dengan orang lain, dengan diri dia sendiri pun kedekut. Jangan kata dengan orang lain, dengan anak isteri dia pun kedekut. Tetapi satu hari dia belajar dengan satu guru, suami dia jadi seorang yang pemurah. Tidak lagi bakhil, tidak lagi kedekut. Itulah guru yang mursyid. Cari guru dia. Tetapi kalau dulu dia adalah kedekut, sekarang bertambah-tambah kedekut maka guru tu tak mendidik dia dengan mursyid guru tu tak ayah lah pergi belajar dengan dia ini dia tuan-tuan nilaian dia tapi sayang hari ni penilaian di dalam menuntut ilmu bukan lagi mursyid tak mursyid penilaian dia ialah geng tak geng kalau geng aku ikut kalau tak geng aku tak ikut budaya geng pula parti mana sokong belah mana kalau bukan parti aku aku tak mau ikut ha, ini pencacai punya ustaz tak payahlah lah ni makan dedak punya ustaz tak payahlah lah padahal ustaz tu makan nasi habislah tuan-tuan akhirnya ilmu yang penting yang boleh mengubah jiwa kita kita tak dapat ilmu ni ataupun kita ikut dengan ikut sebab mengantuk dan tak mengantuk aku boring lah ha, dengan ustaz tu pasal boring lah ha. mengantuk ustaz tu best lawak saja nampak <laughs> tak tuan-tuan nilaian zaman sekarang